invite copy URL. Okay, dekat tu eh. Dah. Siapa masuk? Siapa masuk? Siapa masuk ni? Oh ni nak ni. Nak pakai itu juga eh. Tak apa, tak kisah kan. Tak apa tak. Eh, ya, ya, ya. Okay, admin. Untuk minum, teh, tarik. Itu jual teh, tarik je lah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, eh? Dapat dah eh? Betul eh? Dah rekod. Okay. Nampak? Nampak? Okay. Jadi, invoice. So, nak buat invoice. Sekejap, apa yang perlu? Sekejap, apa yang perlu? Pertama, satu, okay, summary, file summary. Yang kedua, file semua database, file database, semua cohort. Yang ketiga, previous lah, previous voice files and folder. Oh, iPhone juga eh. Android eh. Lepas tu lepas tu report lah. Okay. Okay. Dia yes, invoice daripada kita lah, of course. Kita patut tahu kita invoice, kita patut tahu apa yang kita nak invoice kan. Jadi cumanya ialah dah daripada awal memang orang kata apa dia sepatutnya kita bagi invoice, dia check. Okay. Kan? Kita bagi invoice, dia check lah. Tapi masa saya tu, dia jadi sebaliknya. Dia sepatutnya kita check. Yes. Okay. Sebab dia biasanya dia orang yang silap. Bukan saya silap. Okay. Jadi kalau sepatutnya kita invoice, dia check dan kita betulkan balik lah. Tapi saya tak nak jadi macam tu, saya kata. Tak apa, you bagi punya report senang. Bagi aku buat report based kau punya. I will check your record. Maksudnya bukanlah record dari sini. Contohnya apa yang beza mungkin. Macam contoh sekarang lah. Okay, kalau kita tengok file summary tu dalam UR student database ni, dalam ni memang saya letak kat bawah sekali lah. Yang ni okey, saya buka. So sekarang ni amount dia
64,922.63. Okey, sepatutnya amount ni amount ni di sini. Okey, nak baca file ni lah eh. Okey, sepatutnya amount ni kat sini. Tetapi kalau tengok ni, dia punya perkara ni apa ditulis kat situ, amount for SKCOE, okey sorry, sepatutnya 19 di sini 196 ni. Yang 64 ni sepatut kat sini. Okey, tetapi yang last previous invoice tu kita dapat 131 kan. Okey, jadi saya tak sempat nak buang. Tapi dia bukan buang kat sini eh. Dia buang dekat database. Okey, buang kat database. So bila dah buang kat database, so dekat sini akan jadi kosong. So sebab ni adalah okey sorry. Yang ni adalah amount for SKC tolak dengan yang dah invoice tapi kita belum terima payment. Kenapa benda tu perlu? Contohnya macam kita dah invoice dah. Sorry, dia punya rekod tu based on 20 hari bulan. Dia 20 hari bulan dia akan cut off ataupun dia akan okey, dia akan tarik report, dia akan tarik data tu based on petang 20 hari bulan. So bila dia nak tarik tu, tu nombor 2. Tapi 20 hari bulan punya ni. So maknanya any record, any transaction yang berlaku sehingga petang 20 hari bulan, dia akan tarik. Dia tarik 21 bulan ke, 20 hari bulan ke, tak kisah. Okay. Jadi, so, biasa in between tu katakan, oh, macam contoh sekarang 26 hari, 27 hari bulan kan. So kita belum invoice lagi. Okay. Dan kita belum, sorry, kita belum terima duit. Katakan kita dah invoice 21 hari bulan tu, kita invoice terus. Kalau kita sempat dapat report lah. Kita invoice. Bila kita invoice, tapi ada payment baru masuk. Tiba-tiba hari 21 hari bulan petang tu, student bagi tahu su pun masukkan dalam database. So akan bertambah lah. So kita tahu, oh, yang ni, so nextnya adalah, katakan, apa ni? Dia beza kenapa? Biasalah. Satu, ada PTPTN ke? Oh, PTPTN. Satu PTPTN. Yang kedua lagi mungkin sebab memang PTPTN. Sekejap. Kenapa? PTPTN direct ke Visa. Kenapa? Rekod UR Finance dan SKC Finance. Kenapa? Satu, PTPTN. Yang kedua, student bagi tahu finance UR tapi tak bagi tahu SKC. Bayar? Kredit kad ya? Apa lagi? Kad beli SP yang sama lah. Maksudnya ini tak saya sebut apa. Student bagi tahu finance ataupun ya KLSP. KLSP lah. Biasa pelajar bagi tahu. Oh, SKC. Tapi kalau ada case tak bagi tahu. Okey. So ini sebab tu berbeza. Okey. Jadi okay, so sekarang so 64, tak apalah 64 eh. So 64. Okay. So kita tengok dia punya dia cakap 87,464. Okay, so now what we do is, pertama sekali kita pergi ke invoice. So simple ya. Mula-mula sekali saya buat. Saya just duplicate je file ni. Folder ni. The whole thing. Okay. Oops. 20, 22, 27, invoice, 24. Then, tukar semua ni. Ni pun sama. Okay, dia dalam working file ni
Okey. Okey. Okey, okey, saya kata apa ni? Yang ni previous invoices, invoice and file and folder. Okey. Jadi dalam okey ni dalam kalau 23 kan. So kita duplicate. Lepas tu dalam 24 ni okey sini masih duplicate yang lamalah. So dalam working file ni Razak Finance ni, okey this is where you put sekarang yang 24 lah, kita delete lah semua. Yang 23 previously. So delete, then ambil dia punya record ni, download. Download. Okay, dah. Sekejap. Once dia bagi all the attachment baru kita boleh work out lah. Ya macam itulah. Yes. Okay, kenapa? Sebab kalau ikutkan biasa kan dia cakap apa? What's your figure? Betul. Kan what's your figure? Biasalah kan. Tapi kalau dengan saya tak juga tu. No, I already have my figure. Now give yours. Sebab saya punya figure, kita punya figure. Ni. At all time ready. Faham tak? At all time ready. Dia masuk yang kian kan? Tak bayar. Dalam database, dalam database. Yang summary ni dia equal ambil daripada the database tu. Okay. Jadi that's why saya kata, no, saya sentiasa ada. So bila dia tanya, then you should be able to bagi tahu, okay, I have my figure already lah from here. Macam tu eh. Okay. Jadi so sekarang ni kita download. Okay. Dan kita masukkan ke sini. Alright. Okay. Okay, ya. So untuk memudahkan, kita rename kan dia satu-satu dulu. Sebab nak faham, nak baca file tu merujuk kepada apa. Okay. 2018-02 means February 2018. Intake. So saya letak satu. Dan bila ada kurungan dua tu maksudnya second cohort. Okay. So ni file yang kedua. So kalau kita tengok macam yang ni sebelum ni. So ni satu. Dan kita tengok satu-satu. Saya akan tengok yang ni dulu. Lepas tu next saya tengok ini. Next saya tengok ini. Okay. So dua kompak ni kita rename nama dia. Ini memang dah tersusun. Tak. Kita susun dulu supaya tak selaru lah. Okay. So lima. Ni 6 pada 2015 Februari 7 2015 September 2018 11 dia dah tukar siap-siap ni 11 dan ni 12. So ada 12. 12 eh? Okey. Tapi ada statusnya. Tak ada. Ya, sama. 2019 11 kurungan 2 maknanya intake Januari 2020. So dia kira 19 November 19 ah. Okey. Tapi dalam ni ada semana master mana bomb. So kita tahu bila bomb start. March 18. So maknanya daripada sini ada lah. Daripada sini ada yang bomb ke bawah. 18. Yang atas March 18 bomb. So kita tengok eh. Kalau kita tengok yang ni rekod dia
Okay. Master list kan? Master list. So kalau kita tengok yang master list saja. Jadi dia tak ada ni. Solo satu tu je. Kalau kita tengok master list tu bukan master eh. Main list lah. Mana? Yes. Kita kata okay, Mash 19 kan. Ada bom. So dia ada PGS dengan bom. Okay. Faham eh? So ini yang penting. So dekat sini dia tak bagi tahu kita bom ke master. So kalau kita tengok ni kan, 93 kan. 19,000 ni adalah campur dua-dua. So kita tengok 19,589 eh. Daripada sini 13,655 bom 59. Campur lah. Sembilan lima lapan sembilan. 46. Betul lah. Okay. Okay, so mana betul lah. Tak ada perbezaan. Bukan. Ini. Mana datang 19,589 tu daripada dua sheet ni. Okay. Kita belum sama lagi. Okay, now. So sekarang kita dah dapat. Saya tak apa, kita tutup dulu supaya tak ni eh. What we do is okay, sekarang kita buka, kita dah rename. Ini report dia lah akhirnya. So sekarang ni memang TDS tapi memang yes 27 invoice 24. Dan kena tukar semualah. Nak tukar ke? Okay. Ini tadi yang file tadi kan? Tak. Copy ni. Ini yang kita copy tadi. Tapi bila kita baru rename. Belum tukar konten lagi. Belum tukar konten lagi. Ya, seterusnya. Okey, yang okey, temper ni mudahlah ni. Yang ini file invoice nya, yang lain attachment eh. Okey. Yang ni yang kita punya temporary comparison. Okay, kita buka dulu. Okay, ini yang lepas. So what we do is buang eh. Dan ni pun buang. Okay, buang. Alright. So kita masukkan figure dia. Dia cakap 5600.53 3816.7 8877.81 7848.16 November 8431.68 December 611.23. Okay. Alright, yang 19 tu dia dua-dua ni. So tak apalah, kita masukkan dulu 19,589.46. So kita skip lah. So yang 29,25.28 skip lagi. 9647.5 skip lagi. 5790 and then pandai dia. No, jap. 5790 dah kat atas. 1907 dalam kurungan 2. 1907 tu kat atas. 5790. Jap. 2996 57. Ya, 5790 tu 1907. 2.
Kejap. Julai 2019 tu. Ni yang 1903. Satu. Kejap. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7. November. Ini 7 kan ni? Dia patut kat sini kan ni? Astaghfirullahaladzim, ni bom PG kan? Okay, ni betul lah ni. So, Mei. Ah betul, Mei. Okay, ni sini. Silap ni. Bukan. 5-7 silap. Ini silap, tak betul. 5-7 silap betul. 5-7 second date. September betul. Ni atas ni. Atas kan? Okay. Ni betul. Baru betul. Lepas tu 7-3. 3. 3-9. 3. Baru betul. So berapa total? Subtotal 87 464 35. Okay, so sekarang kita punya figure apa? Kita punya figure ni, next invoice lagi 72. So kita masuk kat sini juga 7200.20. So different is 1599. Kita kata 72, dia kata 56. Tapi mungkin sebab ni 20 hari bulan, 56 tu 20 hari bulan, ni kan dah 27. Mungkin ada yang sudah bayar, sudah masuklah. So kita kena buang dululah. Kita kena tak tepi dulu supaya dia tak kira dalam database. Kena tengok database lah. Oh memang kena tengok satu-satu. Yang 15967 tu yang bayar masuk. Okey, tak apa. Kena 5 orang bayar beza-beza. Then that's why dalam dia punya report ni, dalam ni, okey kita tengok ni. This particular yang 18 Februari ni, kita tengok dekat sini. Dia ada. Ini kita tahu daripada 21 hari bulan lepas kepada 20 hari bulan ni, kita tahu duit yang masuk. Duit yang azab yang masuk. Ni? Ni yang tu cik. Pandai-pandai. Senyap je lah. Okay, first of all. Tutup. Okay. Ya. Tak apa ah nah. Dua amount ni. RM30,000 kat sini. RM30,000 ya. Tak, yang ni dalam account ni RM30,000. Sebab tengok eh bukan saudara kita semua ni. Bukan. Edizaru. Okay, tak apa. So proceed eh. Jadi so ini student apa ni, ini yang dia kata bayar. So kita tengok macam contoh siapa kita punya Loga. Loga ni tak abaikan RM10 ni apa tah. So kita kena check step student kita lah. Mana? So ada cara lah nak tengok. Okay. Tak tahu. Saya seorang ni tahu. Sekarang ni, that's why. Okay. So do not invent apa, jangan buat apa ke apa? Dah baru lah. Not yet lah. Just you know what I'm doing, then innovate later, silakan, tak ada hal.
Macam tu lah guys. Interim. 2 tahun berkhidmat, 2 awak dah. Okey. Alright eh. So ini yang Cik Fahim kata apa tadi? Bos kata yang dia punya ni, okey, 5-6 ni. 5-6 ni kan? Dia kata 5-6. Kita kata 72. Kita kata 72. So dia yang 5-6 tu datang kepada mana? Dari sini lah. Okay, so kita tengok which one is our student. Okay, sebab dia yang masuk ni adalah amount dia bayar RM2,000, belum bagi. Belum ikut percentage masing-masing lah. Kalau dah sama tak payah check. Kena check. Takut tengok nama. Siapa? Katakan 5-6. Dia kata 5-6, kita kata 5-6. Okey, kita tengoklah. Betul tak student yang sama? Ali. Omar. Kang dia kata Omar bayar RM2,000. Lepas tu kita dia kata Omar, kita kata Ali yang bayar RM2,000. So kita tengoklah. Sama kan, okey? Alright. So ini dia punya rekod. So sekarang kita buka kita punya rekod pula. Okey, this one. Database kita. Tetapi database ni dia yang invoice 23 tu tak update payment terima. Faham eh? Ni tengok Haslinda ni kan. Saya letak tepi je dulu, senang. Berapa jadi? 5-6. Haslinda ni dah bayar tapi dia tak masuk dalam rekod orang. Bukan. Dia bayar bila? Dia bayar 26 Februari. Jadi tak masuk dalam, kita tak invoice lagi lah. So that's why kita ketepikan dulu. This is how kita ketepikan. Sebab kalau dia duduk, emang duduk kat sini, dia akan masuk. Sebab dalam yang ni dia akan ambil figure dekat C. So kita put somewhere else, tak apalah. So what we do is kata, so saya biasa ni selepas invoice 24. Selepas invoice 24. Okay. Ini selepas invoice 23. Okay. Faham kan? So maknanya ketepikan bawa ke invoice 25. Okay. Alright. So maknanya tengok 19 hari bulan. Okay. Adalah. So cuba kita tengok Syahna dekat sini. Ada tak ni? Ada lah. Berapa? 1825. 1825. Okay. Tapi itu baru figure sama. Tapi definitely lah sebab dia orang bagi tahu. Contohnya macam student bagi tahu, student bagi tahu admin, maksudnya Su Ain bagi tahu. Lepas tu Ain dan Su akan hantar bagi slip tu kepada finance. Finance akan keluarkan receipt. Jadi bila finance dah keluarkan receipt, so Su Ain akan record receipt tu. Kalau dia tak dapat receipt lagi, dia cuma letak 1825 lah, betul kan? Su, dia akan letak je. Contohnya macam ni berapa? Bayar 2000. 27 Februari. So kalau kosong tu maknanya belum ada receipt. Tapi dah kata siapa wali. Contoh kan. So kalau tak ada receipt, kita fahamlah bahawa maknanya dia tak buat receipt lagi lah. Dan kita boleh persoal. Jadi kalau tengok kat sini semuanya ada receipt. Ada lah, jadi ada beberapa case yang lama-lama yang awal ni. Yang cash transfer 7R ni, tapi ada ni. No slip, slip ada ni. Ni sepatutnya kena ada ni. Tapi ya. Tapi yang ni awal sebab ni intake pertama kan. Lama ni. 2018, awal 2018 lagi. Okay. Ada. Cuma saya tak ni. Okay. So kita ketepikan this one. Alright. Cumanya yang invoice 23 tu, okay. Kita sekarang ni kita kena
yang ni ni dulu 4342 kita dah invoice masa invoice 23, jadi kita kena kosongkan ni. Ini ini solid number bukan formula. Sebab ini memang dah history lah. Dalam invoice 23 untuk cohort March 18 atau February 18, 4342 90 sen. Okay. So what we need to do adalah dalam database ni kita pergi ke 18.3 ni. Okay. Cara nak buat dia, kita pergi balik ke previous. Ni sepatutnya dibuat selepas kita dapat payment . Dapat payment, dapat check tu, terus kena buat. Tapi saya tak sempat dah itu. Okay, what we do is sekarang. Yeah. Tahu lah rindu. Baru lah. Tahu lah rindu. Okay, so kita pergi balik ke invoice ni. Kita tengok March 18 tu. So sekarang kita kena. Okay. Tak, ini cara saya tengok lah, minta maaf lah. Memang saya suka tengok penuh. Okay, 4342 kan? Sampai sin. Dan file attachment ni pun memang saya copy and paste for, value. Sebab apa? Kalau tidak, kalau kita tak, dalam attachment yang kita nak hantar tu, kita kena copy and paste value. Jangan copy formula, jangan. Kalau tak, dia akan affect main file. Ha, I didn't know. Ha. Okay? So, so maknanya file attachment tu memang file mati. If you change anything dekat database, then you kena manually change dekat attachment tu, jika ada lah. Okay, jadi sekarang tengok kan. Okay, so ini invoice latest update yang okay, 8.3, kalau tengok kat sini, 0.3, setiap kali invoice SKC dibayar oleh UR, update detail baru dalam tab ni. Setiap kali barang atau invoice telah dijelaskan oleh UR, amount pada tab 18.4 akan di-clearkan. Legend siap lah tu. Maksudnya dia tak, setiap kali bayaran atas invoice telah dijelaskan oleh UR, bila kita update yang dekat 18.3, amount pada tab 18 akan di-clearkan. Maksudnya 4342 tadi dia tak dah clear, tak ada lah. So sekarang kita tengok contohnya amount 367 untuk ARSAT. Sorry, 862 sama lah ni. 862.97 untuk ARSAT Okay. Kita tengok dekat 18 poin. ARSAT ada tak? Ada kan ni? Ha ni. Ini sebenarnya kita dah invoice lah. No, sorry, kita dah terima payment dia. So bila kita updatekan bahawa ARSAT tu dia dah bayar lah menggunakan cek sekian-sekian, kita letak ke 83. So clear lah amount ni. Yang saya highlight tu amount. Okay. So sekarang kita pergi ke sini. Senang mudah ya, saya ambil ni. Kemudian saya tampal semua sekali dekat sini. Ambil ni. Tampal je kat sini. Buang je yang tak berkenaan. Ataupun ada satu cara lain lah, tak apa. Dia tedious sikit lah. Tapi instead of type, lebih baik copy. UR 23. Bila dia bayar tu hari, so check MBB. Sekejap, tengok. Saya terlupa lah. Berapa? Ada rekod tak? Saya lupa dah. Cara apa? Sekejap, saya ada ambil gambar itu. Saya dah bagi Cik Farid kan itu kan? Yang saya dah bagi itu. Yang 131. Bukan. Saya bagi. Sorry. Sekejap. Ada. Sekejap, mana ni? Sorry, tak adalah bos. Tak nampak dalam check ni. 9 tu tak nampak bos.
ataupun dalam ni, dalam management eh? Sekejap eh. Tak ada bos. Boleh ni tak? Ni kena ada, tak boleh, kalau tak saya tak nak proceed. Mana? MVP eh. An MVP ya. 131 tu. Tolong sekejap. Nombor check. Tak ada ni kan? Apa? Ni. File. File tu kat mana bos? Tak ada. Bukan. Saya ada WhatsApp yang ni je, yang bank slip je. Check tu saya tak ada. Ada screen check tu tak nampak. Ada. Ada dalam masjid ni? Ada paper ministry pun tu ada payment. Ah, kat mana? Voucher. Dekat office. Ah. Voucher. Ni ada ni tapi tak nampak. Voucher last invoice. Ah. Yang tambah ambil. Saya hantar balik dalam tu lah kan. Tak apa, port supervisor. Nampak 9 berapa tu, 92 1 apa dah. Ada. Yang 131 ni. Nombor okay, check dia dekat mana? Yang ni ke? Ini nombor check. 921-594. Okey. 921 564. Okey, yang ni SSD ni tau. Ini di counting, kamu buat tarik divider. Satu bagi divider asingkan. Jadi tunggu sini baik tak? Ha? Sini baik. Tunggu sini baik. Allah. Okey. Ini. Ini. Dia asing kan? Mana ni dekat buku sampai dekat invoice dia check bila sama ada dia sorang atau dia apa ke? Ah, yang specific kalau DUR biasanya amount dia fix. Bukan, dia amount dia cantik ah. 40, 100. Okay, ni sebab beza sebab toy tu tak layak. Dia betul pun tak. Sebab. Eh? Kalau layu specific kan fix. Oh, okey. Oh, kita main macam kita dulu. Kita pakai kita. Kita dah lambat lah kamera ni. Apalah. Ni hari ini dalam sejarah. Seperti mana sekarang dalam sejarah. Biasanya 20. Itu dulu. Eh, tu cerita.
Okay, proses ya. Okay, so sekarang ni selepas kita dapat invoice tu, dan kita update kat sini. Kita update dekat 83. So sekarang amount dia jadi berapa? 56. Jap. Okay, tengok eh. Pertama sekali, so 56 tu datang dari sini lah ni. Tadi 7-7-7-2 duit. Okay, kita masuk balik ni. Kalau kita masuk yang ni, so maknanya dia jadi 7-2 kan? So that's why dalam kita punya okay, so sekarang ini kita kosongkan lah net invoice yet to receive. Dah, kita clearkan lah. So 7-2. 7-2 kan? Tetapi dia kata amount untuk kita adalah 56. So kita buka database kita tengok yang mana 20 dia bukan tarikh bayaran, tarikh resit. Tarikh ni tarikh resit lah, senang. Sebab kata dia bayar 20 tapi resit tu resit kepada student lah. Resit kepada student. Tarikh ni adalah tarikh untuk KLP tu, bukan tarikh budak tu bayar. Okay, jadi kita perlu buka dekat 18.2 ni. Kita tengok, ni 26 tahu lah. Buang je lah, bukan, mana letak ke tepi. Jangan buang eh. Walaupun nombor resi ada semua, letak tepi. So now kita dapat figure sama 56. So kita kata dekat sini pun berubah 56 ni. Summary tu. So yang ni yang lama ni kita pun tutup lah. So tak satu file. Belum settle lagi. So kita tengok. Kita tengok satu lah. Tapi chances are bila dah memang 560.54, dia kata ini file kita 54 kan? Dia cakap berapa? 53 satu sale buat apa kan? Tak, 560.54. So kita pun update dekat sini. 560.54. Beza satu sale, satu sale. Saya ambil kos. Masuk ikan saya. Masuk ikan pun lah. Tak adalah. Dia boleh jadi kita satu sale atau dia satu sale. Percentage rounding lah bos. Memang satu sen. Bukan, effective rate sama. Tapi rounding lah. Rounding aturan lain. Kalau dia mungkin 4 point, kita 2 point lain lah. Okay. So maknanya so ni settled. Tapi set biasanya bila sama macam ni, then sekarang kita tengok. Sorry, saya ada skip tadi. Dekat temporary ni, saya besarkan dulu. Dekat temporary ni ada dua ni. Ini adalah ini untuk memudahkan kita tak payah nak dalam file yang dalam report dia orang ni, dalam setiap file ni ada dia masukkan yang 20 yang saya tunjuk tadi yang masuk dia orang 29 tu kan. Yang record tu. Dalam setiap file ni ada that tab. Tab tu memang ada. Dan tab tu sama je. So what I do is kita ambil je yang ni yang dalam first file ni kita ambil je. Copy, create copy, pergi ke temporary, letak kat sini, create copy. So sekarang ada kat sini, so yang ni kita buang. Tengok ni, 21 hari bulan 12, 2019 sehingga 20 Januari. Ni yang lepas lah. Okay. Delete eh. Yang ni PJS, yang ni SMS, so kita buang dulu. Yang ni previous punya ni. Okay. Yeah. So yang SMS tunggu, bila sampai baru kita copy ya. Faham eh?
baru kita confirm sebelum ni. Jadi sekarang temporary comparison inilah kita mai working, kita nak sama tak sama, sama nak compare. Okay. So sekarang delete yang bawah ni supaya kita boleh, kita boleh buat, ni pun buang, tak apalah sebab dah kita punya lah. So besarkan yang this one. Okay. So sekarang dulu saya delete tau, yang mana buang kita punya, saya delete-delete supaya tak ni kan. Apa nama-nama? Nama-nama saya delete. Yang bukan kita punya, tapi macam alamak aku pun dah lupa nama kan. Tapi dulu saya memang ingat kan. Okay, test. Teva, kita punya. Definitely lah, bos pun tahu. Raida, kita punya. Betul? Su? Mana tengok? Ni. Logar kita, Zeti bukan. Eh, Zeti je. Syafrin? Nora betul, anak kita. Rashid bukan. Nama ni Ta'ad, ni kita. Sri Taren? Bukan, ni bukan. Omar kita, Ali kita, Matevan kita. Azida bukan. Raihan bukan, Parvina ya, Chai yes, Nasir yes, Nasrin bukan, Saleha bukan, Rizal bukan, Majli yes, Atni yes, Amal yes, Maswati yes, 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 bukan, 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 bukan. Azrina Osman yes, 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 nah, dah seterusnya lah. Tapi orang-orang tak ingat. So apa kita buat adalah sekarang kita tengok dalam mana? Kita tengok Teva Mala. Kita punya 1719. Mana? Temporary. Ada je 8 pasal nak check. I'm using the fastest way I found. So 2450. Which is kat sini betul lah 2450. Dua, tiga, sekejap. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada tujuh. So ada satu, dua, tiga, empat. Kenapa ada empat je? Oh, ni tak kena ni. Ni tak ni. Ini bro dua ni. Dah ada ni, dah tak ni. Tak kena ni. So kita tengok siapa? Yes, ni. Teva, Khairul, Shahna dengan Zurah. Ni. Nombor 3. Berapa kan? So ni. Yang ni lah. Sebelum je ikut tarikh pun betul lah kan? 8 Januari dah. Patutlah clear lah. Tetapi ada case tak ya? Ada case tak? Macam yang previous invoice. Ingat? Ada case. Ada yang dia dah bayar tapi dia tak kira. Kenapa? Lain yang tiga. Kita check kan. Ada. Tak ada kunci. Okay. Okay. Yo Khairul, jadi kita pun tengok, dan kita kena tengok lah. Kita cari lagi siapa Khairul tu kan. Khairul 267. Tapi kalau macam ni saya minta check lah, sebab lama memang biar je lah. Kan. Satu lagi nak tengok adalah sini ya. Dekat master list jauh ni. Sorry macam ni sebenarnya. Dah saya bolehkan ni 187. Kerusuan 187 kita punya eh. Betul tak? Yes, yes. Satu Shana 1280. Yes, sama 243. Yes. Yes, then done. Itulah. Satu attachment. Tukar tarikh Februari. Ha?
baru satu attachment. Apa dia? Bertahun lah kan? Okay, dah. Satu eh, settle ni? Ya, kita form dulu lagi ni. Masa ni, kita buat ni. Form, form 1, form 2, form 1, form 2, form 1, form 2, ada 24, ada 24. Okay. Okay, ni. Jadi sekarang, yang ni settle. Apa kita buat? Dekat sini. Mana tadi? Ni kan? Ni kan? Tak apalah. March kan? 18 kan? So kita buka attachment dia. Buka attachment. Dalam kita masa database ni kita ambil daripada sini. Zap ke depan terus. Copy semua. Zap. Pergi ke A1. Paste value. Buka sini supaya tak confuse. 24. Itu namanya attachment one settled. Kita pun letak dekat temporary ni, kita kata ready. Attachment ready. Attachment ready lah. Dah siap lah untuk attachment satu. Satu baru ni, baru ni titik 18. Boleh ni attachment finish lah. Attachment ready lah. Ready lah, ready lah. Attachment tu dah ready lah. Salah tak terlalu pun okay. Tak sedia, sedia sendiri connect. Tak terlalu jadi so setelah kemudian so, kita pun tutuplah di sana. Yang ni pun tutup. Ni pun tutup. Okey, terus follow buat. Eh, ya ni sudah ni. So, first one dulu lah, actually. Ada boleh pun, dia buat. So, saya sebelum dulu lah. Okay, kan? Tak faham ni. So, saya tak faham ni semua. Saya beli. Tapi... Okay, tinggalkan like, kita buka. Buat sama-sama. Nah. Nak, nak, boleh. Boleh, okey. Saya tak perlu. Saya satu lagi. Satu lagi, okey. Satu lagi tapi sebab kita kena step apa backward sebab yang previous invoice tu tak update lagi ya. Eh? So that's why kita kena okey. So sebelum jap. Nanti kita kecikkan dulu. Kecikkan dulu Isman. Kita tengok dulu berapa yang kita kata. Kita kata sini kita punya 33 kira-kira 1.55 780.72 7180.72 492.69 November 8474.78 Allah Allah 78.74 Disember 2832.09 11655 Tak kena bos, tengok kat mana bos. Tu match bomb. Match bomb sebelah dia. J. Oh. 13 tu yang bawah. Okey. 5934. 5934.01 yang PG 13 kan? 13.655.46. Okey. Kau nanti kena tambah dulu jadi 19. Okey, right. Jadi tak? 95. Ah, ni cantik ah. Beza 1 sen juga, bos. Betul tak? So, betul lah. Nanti kita ubah lah ni. Bila kita dah buka yang dia punya rekod tadi, kita betulkan. So, me PG tak ada. Kosong. So, kita tulis kat, sekejap. Dia yang me PG. Sekejap Me PG. Me PG je lah. July bomb. 88 97
0.5. Eh, Julai. Oh, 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 oh. Julai. Bom tak ada. PG tak ada. PG Julai tak ada. Okey, tak ada. September. Kosong. Bom ada. November ada bom. No, November bom. 1460 point. PG. Eh, tak ada. Okey, PG. PG tak ada? Tak ada. Okey. Januari 1000 je. So kita 6332 kan? Ha ni kan. 17 ah ni kat mana ni? Satu sini kat mana ni? Okey. 322 kan. 50. Ini satu ni. Check lagi. 46. Yes. 9. 5, 4, 7, 4, 7, 3, 6, 4, 5, 5, 4, 5, 5, 4, 5, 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 5
kita tengok balik. Okay. So okay ya. So sekarang kita buka yang April, database kita dan database dia. Kita buka dia punya working file April. Working file ya, let's buat summary, apa result satu-satu folder. Oh please, kalau ada cara lebih pantas silakan. Yeah. As always. Nadia dah biasa dengan perkataan tu. Nadia dah biasa dan dah bertahun memang dia dengar. Okay. A master list. Okay. Tengok eh. Dalam setiap ni ada, kita tengok yang ujung ni. Okay. Kan? Tuan. Berapa amount? 29,000 juga. Maksudnya ni inilah file ni dalam report yang sebelum tu tadi ada juga kan? So that's why kita copy dah masuk siap dalam ni. Dah ada kat sini dan kita tak payah nak scroll tengok lagi. Sebab similar kan? That's why saya masukkan dalam temporary untuk kita mudah tengok. Yang tadi senang clear cut sebab kita tak payah nak tengok-tengok per student. So sekarang kita tengok balik. So ni the same attachment lah. Dengan yang tadi tu. Tag tu sama. Bukan attachment. Okay. So kita tengok yang ni. Invoice 20. Okay ni. Share. Tidak tahu apa. 38167% kan? 38167% kita kata 331155 kan? Okay. So okay. Beza 500 eh? Right. Tapi sebelum tu, kita buka database kita. Kita buka database kita, kita clearkan dulu yang 23 tu. Dan oleh itu ni 23 kan, last update 23, patut 22. So kita buka balik yang April. Ini banyak sikit kan. So kita ambil lah. Start berfazilah sampai sini je. Copy. Kita masuk dalam
sini. Ada kat Rina lah. Kemudian copy. Kalau saya gimana sikit. Tiga. Sekejap, saya lupa tak. Jadi patutnya oh, saya ingat macam mana lah. Buka balik yang tadi. Buka balik database sebelum ni. Nombor chat tadi. Biasa saya buka dulu. Ya. Okay. Buang yang tak ada. Okay. Ini cara engineer buat account. Okay, dah. So apa sekarang? 33-155. Alhamdulillah. Dia kata apa? Bukan. Kita kata 33-155 kan? So maknanya, okay dah betul lah. So sekarang dekat temporary yang dekat mana? Sini? Kita buang lah. 33-155. So yang penting ini sama, maksudnya dia ambil daripada yang previous ni kita buang. Kita tak masuk lagi. Dia tak invoice pula tu. Yes. Okay. So sekarang dalam kita punya data. So 33-155 kan. Dan kita tengok ni paymentnya. So kita tengok. Dia kata, dia cakap 38. Kita kata 33. So mana 500 ni? So 500 tu kita kena carilah. Kita pun tengok kita kata so Anusia 238 bol kan last nang lepas tu ni Anusia betul. Okay. Aidil Faizat 7101. Aidil Faizat tak ada. Tak ada kan? Okay. Tak ada. Tapi saya dah sebut, saya tengok dulu. Mana ada, saya bolkan maknanya saya dah tengok. Tak ada. So, Priscilla 652. Priscilla ada. So, ada. So, mana kita dah tengok. Azlino 610 ada. Dah. Nages 1613. Betul. Betul. Lagi? Dia kata ideal. Jadi, tapi ni, ni tengok Azwa ada 196. Kita kata kita ada 196 Azwa punya. Tengok 21 Februari. 20. Ya. 21 Februari kan? Maknanya? Kau tak kira. Tuh. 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 21 bulan. Maknanya? Apa nak kena buat dengan Azwa ni? Boleh buangkan. Tak tepi. Tak nak ambil. Tak. Bawa. Okay, so sekarang berapa? 3115. 3115 11. 3115.11 kan? So makin, 700, baru jumpa 700 tadi. So tengok 700 kan? 700 ni Aidil Faizat. Kita cari mana Aidil Faizat. Kita dah copy dia punya tadi kan, dekat sini. Kita pergi sini, kita cari Aidil. Aidil, Aidil pula dah.
Okey, nah. So ideal bayar 1,020 hari bulan 2. Memanglah tak sempat dia bagitahu kita lah. Dia transfer. Ni Su tak tahu eh? Tak tak kisahlah, 20 hari bulan. Tak ada. So what we do is ambil nombor resit 20 hari bulan 2, copy, kita pergi ke sini dan kita record alamat. Tak apa. 20 Februari 1000. Dia letak sini. Okay. Sekarang dia akan sama. Berapa? 381671. 381671.71. Alamak, satu sen lagi. Tetapi biasanya apa kita buat? Kita akan adjust kalau satu sen tu kita pakai nombor dia. Kenapa? Dia tak nak ubah, kita tak apa. Jadi tu manual je lah, masuk pilih dia lah. So satu set tu dia apa? Dia panggil apa? Different dia panggil apa? Apalah. Siapa wave? Ha? Wave satu set ni ketuk kepala tau. So sama eh? Sama? So sama. So maknanya ni pun okey lah. Tak apa. Dan sini pun dah keluar dah. Sorry, ini patutnya copy paste je tadi. Eh, alamak. Ah ya, betul tu. 27 Februari. So, kita buka mana tadi? Ni. Attachment. Okey, attachment dulu. Copy dengan nombor 4. Dah. Then tutup. Dah copy eh? Dah copy dah. Tutup. Ya, kalau 13 kan boleh. Okey, baik. 1 boleh. 13. Okey, 4. Ha? 13 dah sampai dah siap ni. Ya, tadi 13 ni saya buat 4. Okey. Ngatuk dah Nat. Come on Nat. Tak boleh lari-lari. Jadi lari. Boleh, boleh. Tapi bagi saya masa dia. Okey. Jadi nak kita dan baru biasa. Saya mana tadi? Ah, dah, saya dah tutup lah. Okey ya. Terus saya dah tutup. Ya, yeah, saya dah tutup lah. Okey. Okey, sekarang ni saya jap. Saya stop meeting dulu lah. Saya stop meeting. Kau nak stop share? Boleh stop lah. Boleh. End meeting dulu.